What's up guys, kembali lagi. So sekarang aku dah level 26. Jom kita try single player. So ini aku kena settlekan sampai 6. Sekarang aku pakai ni, team ni, aku kena tukar team lah. Okay, macam menarik je. Jom fight. So ini dia random tau. Kita tak tahu berlawangan siapa. Kena lah. Kotakan ni power tau sebenarnya. Menang juga ni. Fight balik. Whoop. Kena dah. Victory. Yeah. Oh. Menang. Chome. Huh.
Bye bye. Uy, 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 uy. Mati kau lah. Bye bye. Victory, victory. Oh man. Lawan Scorpion lah last kali. Power tu. Aku rasa kena edit lah benda ni. Edit team. Tak boleh bagi ke tanah. Kita bagi Kasi-kasi balik. Okay, dah saya edit. Jom kita fight Scorpion. Gila sikit je kena. Oi. Sakit kena ni. Yes. Excellent. Yeehoo, menang. Jam, so satu tower tu dah roh dah jahanam kan. So ada tower lain. Dan sekarang level 26 dah naik kan. Okay, aku rasa cukup dulu sampai sini. Nanti aku sambung yang lain. Jumpa next video guys. Bye.